Berita panas terkini politik dalam Malaysia. Bangi, pembentangan usul undi percaya terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim pada persidangan Parlimen ke-15, 19 Disember ini adalah wajar bagi memastikan keabsahan beliau sebagai Perdana Menteri dapat dimuktamadkan. Naib Presiden PKR Datuk Seri Amiruddin Sahari berkata, langkah ini juga adalah bagi mengelakkan daripada pertikaian berterusan pihak tertentu seperti yang pernah dihadapi di dalam pentadbiran kerajaan sebelum ini. Namun, jika ia undi percaya tiada, kita masih perlu membentangkan belanjawan dan belanjawan itu sendiri juga boleh dianggap sebagai undi percaya, katanya kepada pemberita di sini pada Ahad. Menteri Besar Selangor itu berkata demikian selepas merasmikan majlis penutup dan penyampaian hadiah kejohanan mahasiswa networking game 2022 di Universiti Tenaga Nasional UNITEN di sini. Anwar dalam sidang media sulung selepas mengangkat sumpah jawatan Perdana Menteri ke-10 Khamis lalu berkata, sidang pertama Dewan Rakyat pada 19 Disember ini ditetapkan untuk dikemukakan usul undi percaya terhadapnya sebagai Perdana Menteri. Katanya langkah itu bertujuan apabila ada pihak mempertikaikan kedudukan beliau sebagai Perdana Menteri sekaligus dilihat menjejaskan kestabilan kerajaan, katanya. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Terima kasih semua.